Bayangkan ni, satu pasangan bilionair yang dikenali ramai. Baik hati, dermawan, tapi penuh dengan kontroversi dalam dunia bisnes. Tiba-tiba ditemui mati tergantung di tepi kolam renang dalam rumah sendiri. Tak ada kesan pecah masuk, tak ada nota bunuh diri, dan yang paling menakutkan tu kan, sampai ke hari ni pembunuh masih lagi bebas. Ini kisah benar yang penuh misteri teori dan juga persoalan yang tak terjawab. Kisah kematian Barry dan Honey Sherman, pasangan terkaya di Kanada yang dibunuh dengan keadaan yang sangat pelik dan paling menakutkan. So, kalau korang nak tahu macam mana full story kali ni, make sure tengok video ni dah sampai habis and so without wasting any time, let's get started. Pada 15 Disember 2017, satu berita menggemparkan Kanada, sepasang suami isteri, bilani Barry dan juga Honey Sherman ditemui mati di rumah mewah diorang sendiri di Toronto, Kanada. Yang peliknya mayat orang ni dijumpai tergantung dengan tali pinggang pada pagar kolam dalam rumah tu. Tempat kejadian memang mengerikan tapi tak ada langsung tanda-tanda rumah tu dipecah masuk. Jadi pada awalnya polis pun buatlah andaian yang kes ni adalah kes bunuh diri Mungkin Bari ni bunuh Hani Lepas tu dia pun bunuh diri dia sendiri Tapi bila keputusan bedah siasat ni keluar Semua orang terkejut Rupanya bukan kes bunuh diri langsung Dua-dua ni memang kena bunuh Sampai hari ni kan Dah bertahun-tahun berlalu Tak ada sesiapa pun yang tahu Siapa yang bunuh pasangan ni Tapi satu benda yang ramai orang tahu Yang Bari ni bukan orang biasa Dia pengasas Apotek Inc Iaitu sebuah syarikat gergasi lah Yang membuat research dan jual ubat-ubat kalau dekat Malaysia ni dia macam pharma niaga yang jual ubat-ubat dan vaksin tapi company Apotek ni lagi besar lagi gah, lagi gergasi sebab dia melibatkan perniagaan antarabangsa dan dalam dunia bisnes ni si Bari memang ada banyak musuh. Bari ataupun nama penuhnya adalah Bernard Charles Sherman mula terlibat dalam dunia ubat-ubatan lepas dia ambil alih syarikat ubat milik pakcik dia Empire Laboratories pada tahun 1967. Tapi tak lama lepas tu dia jual syarikat tadi dan dia pun tubuhkanlah syarikat dia sendiri iaitu Apotex. Masa tahun 2017, Apotex ni dah ada lebih daripada 10,000 orang pekerja dan jana pendapatan diorang ni 1.5 dolar bilion setahun. Syarikat ni fokus kepada buat ubatan generik maksudnya uh, ubat yang bersih murah daripada ubat yang berjenama. Dan produk diorang ni memang dijual di merata dunia. Walaupun dia punya bisnes ni gila-gila besar kan, Barry sebenarnya hidup cara yang agak sederhana. Dia kahwin dengan Anna Debrahani Honey Wreck pada tahun tahun 1971 dan diorang ada empat orang anak. Bari dengan Hani bukan sekadar orang kaya je tapi diorang ni banyak buat kerja amal. Diorang tolong hospital, universiti, kempen politik dan juga komuniti dekat Toronto. Salah satu sumbangan diorang yang terbesar ni kan diorang telah derma jumlah yang sangat besar untuk United Jewish Appeal. Dan melalui Apotek Foundation, diorang telah hantar ubat bernilai lebih daripada 50 juta bilion ke kawasan bencana seluruh dunia. Disebabkan kemurahan hati diorang ni, so Bari dengan Hani jadi orang yang sangat berpengaruh dalam dunia politik dan juga dunia korporat. Tapi macam biasalah bila dah berjaya sangat kan mesti akan ada sisi gelap. Syarikat Bari Apotex tadi ni terpalit dengan pelbagai saman dan juga kontroversi. Antaranya dituduh berpakat dengan syarikat lain untuk naikkan harga ubat secara paksa. Dan hubungan rapat Bari dengan Parti Liberal pun mula jadi isu. Sebab pada masa tu Bari ni tengah disiasat oleh Pesuruhjaya Lobby Persekutuan. Sebab apa? Sebab dia pernah ajukan satu majlis kutipan derma untuk Perdana Menteri dorang pada masa tu iaitu Justin Trudeau. Barry ni pun terkenal dengan perangai yang suka saman orang lain. Kalau dia rasa orang tipu dia, dia akan saman. Dan benda ni memang melibatkan ramai orang. So, tak hairanlah kalau dia memang ada ramai musuh. Kalau korang ingat, masalah Barry ni just habis dekat dunia bisnes je tunggu dulu. Dengan keluarga dia sendiri pun sebenarnya dia memang ada masalah. Tahun 2007, sepupu dia saman dia. Diorang cakap yang si Barry ni tak bagi bahagian yang sepatutnya daripada jualan Empire Laboratories iaitu syarikat asal milik ayah diorang. Diorang telah tuntut 20% daripada kepentingan Bari dalam apotek. Bari dikatakan pernah bantulah kewangan sepupu-sepupu dia lepas mak ayah diorang meninggal tapi sepupu dia cakap, yang itu cumalah taktik si Bari ni untuk buat diorang bergantung dekat dia supaya tak sedar yang hak diorang terhadap syarikat ayah diorang tu. Kiranya macam aku tolong bagi korang segala duit, segala keperluan yang korang nak, asalkan korang tak sedar ataupun tuntut hak korang ke atas syarikat milik ayah korang. So, pada tahun 2017, mahkamah telah tolak tuntutan tu. Sepupu-sepupu Barry ni pula kena bayar dia sebanyak RM300,000 untuk kos kuaman. Carrie Winter adalah salah seorang sepupu Barry dan dia memang marah yang teramat sangat lah. Dalam satu interview dia dengan BBC pada tahun 2018, dia ada cakap dekat wartawan yang si Barry ni bukanlah orang yang baik, pemurah hati ataupun dermawan macam yang orang sangka. Apa yang si Barry ni buat ataupun apa yang dia peduli cumalah duit. Buat duit banyak-banyak dan tak kisahlah siapa yang dia musnahkan, siapa yang dia pijak. Carrie dia mengaku yang dia pernah berimajinasi nak bunuh si Bari. Tapi dinafikan yang dia ada kaitan dengan kematian Bari dan juga Hani. Aku rasa dikenati sepupu aku sakiti aku dan sekarang aku nak sakiti dia balik. Ini adalah kata-kata si Carrie ni dulu. Tapi yang plot twistnya, Carrie ni juga pernah dakwa yang satu masa dulu Bari sendiri pernah suruh dia upah orang untuk bunuh Hani. Dia siap cerita lagi macam mana dia call Bari dan Bari cakap apa dekat dia. So Bari kata kalau aku tekan butang ni tak ada jalan undur dah. Tapi katanya rancangan tu dibatalkan Sekarang Carrie percaya yang Barry yang bunuh Hani Lepas tu dia bunuh diri Carrie dengan peguam dia setujulah untuk buat ujian poligraf Untuk buktikan dakwaan Barry pernah bunuh Hani dulu Tapi Carrie gagal ujian tu Dan lepas tu atas nasihat guaman Dia tak buatlah ujian kedua Yang sepatutnya tanya dia betul betul ke tidak dia ada terlibat dalam pembunuhan Bari dan juga Hani. Sebenarnya Bari sendiri pernah cakap dalam satu temu bual dia tahu tak susah pun kalau ada orang nak upah pembunuh upahan untuk bunuh dia. Dia sedar risiko tu sebab jelah dia kan somebody yang memang ada banyak musuh. Sampailah pada waktu musim sejuk tahun 2017 Bari dengan Hani pun memang tengah sibuklah buat perancangan besar. Diorang ni nak jual rumah lama diorang dan bina rumah yang baru. Hani pun dah siap-siap nak merancang pergi bercuti ke Miami dan Bari pula akan dicadangkan nak ikut seni kemudian petang 13 Disember 2017 pasangan ni dia ada meeting dengan seorang kontraktor dekat pejabat bari di apotek so diorang orang tengah bincang pasal reka bentuk rumah baru yang diorang ni nak bina. Tapi yang tragiknya tu kan, itu adalah kali terakhir Bari dan Hani dilihat hidup. Malam tu, lepas diorang balik ke rumah, Bari sempatlah hantar satu email kepada pekerja dia iaitu tim apotek dan itu adalah komunikasi terakhir dia dengan tim dia. Esoknya, dia tak muncung langsung dekat jabat dan itu adalah satu benda yang sangat luar biasa untuk dia. Hani pula sempat buat satu panggilan pendek dekat kawan dia pada pukul 6.21 petang juga pada 13 Disember. Lepas tu, terus senyap tak ada sesiapa dengar apa-apa lagi daripada dia Pada 15 Disember, ejen Hartanah telah sampai ke rumah Barry dan juga Honey Sebab ada temu janji dengan pembeli rumah So, diorang berdua memang dah plan nak keluar dari rumah pada pagi tu Dan diorang dah siap sediakan kotak berkunci Supaya ejen ni boleh masuk ke rumah tu Tapi, masa ejen tu bawa klien ke bahagian bawah rumah Untuk tengok kolam renang dalam rumah Diorang nampak sesuatu yang buat orang speechless dan terkaku dekat situ. Dekat situ, dekat pagar besi dekat tepi kolam tu kan tergantung mayat bari dan juga hani. Orang mati dalam keadaan yang mengerikan tergantung dengan tali dekat bahagian leher. Mula-mula tu, ejen tu pun tak pasti sama ada pasangan tu dah mati ke belum. Sebab mayat orang dalam berpakaian yang lengkap tapi dalam posisi yang agak pelik sikit lah, Macam duduk separuh Tak macam orang baru kena serang Salah seorang ejen ni siap cakap Yang diingat Bari dan Hani tengah buat aktiviti yang pelik masa tu Tapi rupa-rupanya posisi mayat diorang tu Seakan-akan menyerupai sepasang arca yang bersaiz manusia yang memang ada dalam basement rumah tu. Arca tu satu lelaki dan satu perempuan memang dikatakan duduk bersebelahan. Mayat bari pun diletakkan dengan kaki bersilang sama macam arca lelaki tu. Dekat pintu antara ruang bawah tanah dan garaj, ejen hartanah telah jumpa sarung tangan bari dan juga dokumen pemeriksaan rumah yang dia bawa balik dari pejabat. Benda ni menunjukkan yang Barry memang sempat sampai ke rumah tapi mungkin dia diserang tak lama lepas tu. Telefon bimbit si Hani ni pula dijumpai dalam bilik air yang jarang digunakan. So polis syak mungkin masa dia diserang tu dia sempat lari masuk dalam tandas tu dan bersembunyi dekat situ. Satu lagi perkara yang agak pelik tak ada langsung tanda-tanda rumah tu dipecah masuk. Tapi menurut cerita orang terdekat dengan keluarga Sherman ni, couple ni memang selalu tinggalkan pintu dan tinggalkan tingkap diorang tak berkunci dan masa kejadian tu pun memang betul ejen hartanah jumpa satu tingkap dekat basement dan juga satu pintu yang tak ditutup dengan betul so mungkin si pembunuh tu telah masuk ke dalam rumah tu melalui tingkap ataupun pintu yang tak berkunci tadi semua ni menunjukkan yang kemungkinan besar pembunuh tu kenal dengan rumah tu dan tahu tak biat diorang yang selalu tak kunci rumah disebabkan tak ada kesan pencerobohan so polis pun buatlah andaian ini adalah kes bunuh diri mungkin Bari ni telah bunuh Hani lepas tu dia bunuh diri dia sendiri tapi teori tu tak tahan lama bila keputusan bedah siasat keluar semuanya berubah pakar forensik telah mengesahkan yang kedua-dua orang mati disebabkan dicekik dengan menggunakan tali ataupun bahan ikatan yang lain tambahan pula ada kesan pada pergelangan tangan orang yang menunjukkan yang kedua-dua ni pernah diikat dengan menggunakan zip tie pakar juga percaya yang Hani dibunuh di tempat yang lain di dalam rumah Sebelum mayat dia ni diseret turun ke kawasan kolam. Lepas siasatan rasmi selama 6 minggu, pihak berkuasa akhirnya simpulkan yang Bari dan Hani memang mangsa pembunuhan. Tapi sampai ke hari ini tak ada siapa yang tahu siapa yang sebenarnya bunuh Barry dan juga Hani. Empat tahun lepas mayat orang ditemui, polis Toronto telah mengeluarkan satu rakaman CCTV yang cukup misteri. Dalam video tu ada kelihatan kelibat seorang individu yang digelar lelaki berjalan. So individu tu dirakam sedang berjalan berhampiran dengan rumah pasangan ni pada hari dia orang dibunuh. Tapi malangnya sampailah ke sekarang ni tak ada sesiapa pun yang dapat kenal pasti siapa pelaku tu dan identiti dia masih kekal misteri. Siapa sebenarnya yang bunuh dia orang berdua ni? Adakah pasangan Sherman ni dibunuh oleh pesaing dia orang dalam bisnes? Yalah, Barry kan memang ada banyak musuh dalam dunia bisnes dia. Sikit-sikit nak saman orang, sikit-sikit nak saman orang kan? Atau mungkin ada orang yang berdendam sebab pernah kena saman dengan Barry. Atau ahli keluarga dia sendiri yang rasa tak puas hati nak balas dendam dan nakkan harta diorang balik ataupun macam yang pernah dipersoalkan oleh sesetengah pihak adakah mereka ni telah menjadi mangsa jenayah benci yang bermotifkan kebencian terhadap kaum Yahudi sebabnya diorang sebelum ni pernah dermakan sebanyak 50 juta dolar bagi ubat-ubatan kan dekat uh, agensi apa tu yang Yahudi tadi ni. So mungkin orang-orang yang benci Yahudi telah bunuh orang berdua ni. Jadi apa pun teorinya siasatan kes pembunuhan Barry dan juga Hani masih lagi berjalan. Polis Toronto masih lagi ikut setiap petunjuk yang ada walaupun kes tu dah bertahun-tahun dah terjadi. Dan rumah orang yang dulu ni yang asalnya orang rancang nak jual sebelum orang dibunuh akhirnya telah dirobohkan pada tahun 2019. Rumah tu mungkin dah tak ada tapi misteri siapa yang bunuh pasangan bilionnya ni masih lagi tergantung tanpa sebarang jawapan. So, rumah yang diorang rancang nak jual akhirnya dirubuhkan. Suspek yang dirakan dalam CCTV masih lagi belum dapat dikenal pasti dan keluarga diorang ni masih lagi menunggu keadilan. Siapa yang bunuh pasangan ni? Musuh perniagaan? ahli keluarga sendiri atau satu konspirasi yang lebih besar dari apa yang kita bayangkan. Satu je yang pasti sampai ke hari ni pembunuh sebenar Bari dan juga Hani masih belum dapat dikenal pasti. So, kalau korang rasa kes ni penuh misteri dan tak masuk akal, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan komen teori korang dekat bawah, okey? Nina akan kembali lagi dengan kisah benar yang penuh dengan tanda tanya hanya dekat channel ni je. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Jaga diri dan sentiasa peka dengan apa yang berlaku di sekeliling korang. Bye bye. Assalamualaikum.